Recording 1, 2, 3. Okay. Selama. Ban baru tenang. Alright, sorry, loud and clear. Pull the card, Shiraka Gaming. Post. Do. Deco grinding. Wait, random. Ding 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 ding. Great sword. Shasky. Be there. Stand by. Ada lagi ke pakai mesin mumat eh. Menarik. Then go, Allah. Oh, di tapak kaki. Ban baru. Ten. Aduh, lagu dah deh. Hello. Oh fuck! No! Hello! Tindakan yang benar. Allah dia kerajaan. Let you. Ya Allah. Allah. Seandainya celakalah kamu. Oh! Oh, ya ampun. Apalah dosa aku ke kau? I believe I can fly. Oh.
jap. Ah, pergi mati. Marah. Dia dah marah. Asal ramai sangat ni. Apa dah tak bergerak ni? Apa tak bergerak ni? Ya Allah. Wah, ni si internet eh. Siapa yang lag gila ni? Aku apa udah ada saya. Oh, ada orang join. No wonder. Ah, ni dah empat. Alah. Hei, seksanya. Dulu marah. Aku tak mencarut ni. Aduh. Langgar dinding pun tak ada sapu. Allahu akbar. Oh my god. Apa hebat langgar ni? Ah, bodoh lah. Nyawa aku naik banyak. Jangan. Oi.
Wow. Aduh, dengan lag ke? Ya Allah, hai. Aduh, tak boleh lah. Agak lah. Kecek connection. Session tu ke aku yang lag. Aku ke elek. Sekejap. Tukar. Tapi ni pakai iPhone punya data. Nani. Nanda. Aku lewat. Pai bagi bai ni. Okey. Nanda. Oh, lajang. Power. Okay, respawn. Ah, dah penuh. Investigation. Oh, why? Kiki, do you love me? Ramai orang puf. Kuasa apakah? Tengok set dia. Tak pernah ada. Ganas-ganas. Huh.
Sticky. Ya tu. Pun sticky. Immortal Sticky. Banyak lah main Sticky. So far okay, tak ada apa stream ni. Alamak. Okay. Line pun okay. Tadi kenapa lah. Muskil lah. Ayo, jo, mana jo? Ah, hello handsome. Ayo, Allah. Hello. Ya lah gerak, ya lah gerak. Ya bangun, jangan bangun, jangan. Okey lah. Sorry. Oh. Ai, kena. Aku. Oh. Oh my god. Oh my god. Ganasnya jo. Aduh. Kena gogo tu. Ready shooting. I believe I can fly. Be what to? Salah, salah minum. Oi. Dah ada ramai, boleh tembak. Tembak ini. Amat jauh sangat. Ah, tembak dia, tembak dia. Tembak dia, tembak dia, tembak dia. Ha. Tembak dia, tembak dia. Azok tu. Oh fuck. What what? Jangan. Jangan. Kenapa? Why? Why Joe? Why me? Why? Aduh. Tak
Thunder LPG. Ay, ay. Hot link. Wish sa oh topik ko dah cie. Masih terlebih tekan. Aduh, sialah. Ayo. Padat dah je pun. Punyalah malas. Teruknya aku main. Ya Allah. Test. Nah, ambil ni. Ambil ni. Ambil ni. Tenderizer protection. Mana tenderizer Felix? Where are you? Investigating linen. The icon taking skill effect. Kiki, they love me.
Fortnite rock listers. Kuih apa lah. Takpelah, post quest sendiri. Ada Joe tadi. Oh, dah habis. Oh. Silver pun silver lah. Ayuh. Ish, ada unjoy. Ada pelak ke? Tios claw, okay. Kushala. Dia pakai sticky nak tukar weapon ya. Water LBG sticky. Terus switch ads. Main switch ads. Switch ads time. Thank you. Boh, tiga ada soundtrack dia. Macam
Langgar lah. Aish. Allah. Kecil ke? Oh. Tak ada nak parah ke, sleep ke, ai. Nice. Nice. Macam ni lah. Nope, nope, nope. Dua orang ni memang ada satu bullet je ke? Oh, dah bertangkap lah. Nice. Allah. Good.
dah tak ada effect lah. Oh my God. Boleh lah. Agak saya tangan Allah. Okay. Yes, release libation. One more. Like, perlukan lagi one more. Baru. Okay, release evasion. Ada lagi, perlukan lagi satu. Kenapa ada provoker? Why?
Ui, Superman join. Damn. Sekejap, bagi komik dia tu. Okay. Alah, sangkut. Bodoh lah. Superman, go! Sakit. Oh my god, dia memang tak nampakkan aku. Relax, brother. Relax. Sis, come on, sis. Sekejap. Dia dah parah tadi. Nak try lah. Jelah combo dia. Nice, Linda. Terbaik, Linda. Go, Superman.
Hey. Sorry, good sort. Woohoo. You beast. Got it. Oh yeah. Oh, not bad. Okay, I take it. Ada sale ini. Hooray. Tinggal challenger kita ke ai. Attack. Attack tak pakai. Challenger pun tak pakai. Bolehlah. Andy Clough. Apa lagi ya? Deco nak kena.
Oh, KO Evasion. Ah, KO Evasion tak ada lagi. Eh, hey, ada yang tengah view ke? Lama saya tak lawan Tio Straw. Hello, Tiltra. Alô? Eh, babi comel saya tu keluar ni. Oh, ya. Oi. Oi, nak. Hello.
aku senpai. Ada orang ni. Allahuakbar. Oh, nice. Tanya nak pegang. Tanya nak pegang. Pening. Pening. Tak sampai. Kita keluar. Ha. Nak keluar pergi musyarat lagi. Alah. Kalau kau balik kejap lagi, buat nasi lomak dengan buci canai kau lah. Tak ada kering dah. Lambut. Apa je lah. Lapor. Baik dah makan lem. Dah. Lapor. Apa ni? Oh shit. Aku tak kena lagi ni.
saja. Oh. Woi, siapa flash? Nani? Susah ya, ya Allah. Ah, ambil ni. Station je gue. Aku lupa aku pakai flash. Aku senpai, why you die, motherfucker? Hey, Zado, yeah, landing, pagi-pagi. Macam tu lah gamuknya. Yes. Tak tahu pakai gana. Sedih. Itulah. Tako-tako. Tako sampai kecundang. Sedih. Lapor. Weh, tak kerja tak tu. Oh, cuti. Nice, nice. Nice. Cuti, cuti, cuti Malaysia. John Solo. Wow. Wow. Lama tak buka PS4 eh. Okay. Eh salah. Tante LBG. Ni pun apa. Jagi pun. Aku on download ni. Dengan lam. Form apa. Force weapon. Minggu lepas eskalasi api kan. Sementara ada raging dengan furious ni pun. Pun minggu depan ke? Oh, minggu, dua minggu lagi. Sedap.
Ada enjoy ke? Tak ada. Okay. Sip bayi. Sip bayi. Quest. Oh, tak ada siapa. Nice. Oh, setup salah. Jangan. Linda, kembali lagi. Alah. Safir punya arma ni kan. Ada makan dia. Ya Allah, sabar. Kan dah keras. Nyawaku. Main jauh-jauh. Ya Allah. Kali mati. Alah. Quest paling cepat. Ingatkan aku kecundang. Allah. Asyik banyak quest. Tu.
Beijing eh. Beijing hari Senin. Oh ya, cuti sudah tu. Sekejap eh. Standard gear for hunter. Drink. Halo. Diorang tengah ni apa, tak, dah tengah sibuk apa COD tu. Aku main ni lah pula. Jap, aku stop scene jap. Ya, jap. Sekarang ni live ni. Let.